Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Ya Allah, tunjukkanlah kami yang benar itu adalah benar dan permudahkanlah bagi kami untuk mengikut kebenaran tersebut. Wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, tunjukkanlah kami yang batil itu adalah batil dan permudahkanlah bagi kami untuk menjauhi kebatilan tersebut. Wahdina limakhtulifa fihi minal haqqi bi'idnik. Bila kami petunjuk dalam isu-isu yang diperselisihkan dengan izinmu, innaka tahdi man tasha ila sirati mustaqim. Sungguhnya engkaulah yang memberikan petunjuk kepada siapa yang kau inginkan ke jalan yang lurus. Na'udzu bikalimatillahi tammah min kulli syaitanin wahammah wa min kulli ainin lammah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, pertama-tama terimalah salam ukhuwah daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kita bertemu sekali lagi dalam sesi kita yang baru. Dalam kita perbincangan kita berkaitan kitab penggunaan bahan-bahan yang haram dan najis dalam makanan dan ubat-ubatan yang dikarang oleh salah seorang ulama syariah semasa beliau adalah Dr. Nazih Hamad hafizahullahu ta'ala. Pada pengajian sesi yang lalu, pada minggu yang lalu, kita telah melalui bab yang ketiga daripada kitab ini. Kita belum lagi selesai. Kita telah bincangkan tentang teori hancur zat, tentang sandaran teori hancur zat ataupun dalam bahasa Arabnya dipanggil sebagai istihlak. Dan juga kita telah melihat kepada dua sokongan daripada teks-teks fikih yang ditulis oleh para ulama yang menyokong tentang teori hancur zat ataupun istihlak. Pada hari ini insya-Allah ta'ala kita ada dua perbahasan. Yang pertama adalah kita nak selesaikan perbahasan bab yang ketiga tentang istihlak, ada sedikit lagi. Dan kita akan ambil juga masa sedikit untuk masuk ke dalam mukadimah bab yang keempat yang ada kaitan dengan darurat. Jadi perbahasan pertama kita pada hari ini adalah tentang bab yang ketiga, hujung-hujung bab yang ketiga berkaitan teori hancur zat ataupun dipanggil sebagai al-istihlak. Sebelum kita lihat kepada sokongan teks fikih yang ditulis oleh para ulama, kita nak recap sedikit, ulang kaji sedikit apa yang dimaksudkan dengan istihlak, apa yang dimaksudkan dengan teori hancur zat. Yang dimaksudkan adalah sedikit zat yang diharamkan mengambilnya ataupun najis bercampur dengan zat yang baik, yang halal dan banyak sehingga hilang sifat-sifat haram yang bercampur dengannya seperti rasa, warna dan baunya. Percampuran ini menghilangkan sifat najis dan hukum haram yang terdapat padanya menurut kacamata syarak. Jadi kita pernah bahaskan sebelum ini, kita katakan teori hancur zat ataupun dalam bahasa Arabnya dipanggil sebagai istihlak, itu adalah bila ada najis yang sedikit, dia bercampur dengan satu zat yang banyak, yang suci, yang halal. Jadi dengan kemasukan sedikit najis ke dalam satu zat ataupun ke dalam satu tercair yang begitu banyak, yang halal, yang suci, maka hilang sifat-sifat najis tersebut. Jadi bila hilang sifat-sifat najis tersebut, maka kita menganggap cair tersebut, kita menganggap zat tersebut sebagai suci. Walaupun dimasuki dengan sedikit najis, tetapi najis itu tidak merubah sifat yang ada pada zat itu, iaitu zat yang suci. Okay. Jadi senang kata bila benda najis yang sedikit dicampurkan kepada zat yang suci yang banyak, maka zat itu masih dianggap sebagai suci ataupun cecair tersebut masih dianggap sebagai suci. Itu adalah rumusan tentang teori hancur zat. Pada sesi yang lalu kita telah bahaskan apakah di antara kata-kata para ulama yang menyokong teori hancur zat ini. Kita telah mengambil dua contoh. Maka pada hari ini kita nak ambil satu contoh kita yang ketiga daripada teks-teks fikih ulama-ulama silam kita yang menyokong teori istihlak, yang menyokong teori hancur zat ini. Salah satunya adalah kata-kata para ulama silam yang berbunyi, segala benda yang cair sama ada air, minyak, keju, susu, bunga ros, madu, lauk, minyak wangi atau lain-lain, apabila jatuh najis ke dalamnya atau sesuatu yang haram yang wajib menjauhinya atau bangkai.
Dia ada sambungan lagi, tapi kita stop dekat situ dulu. Apa dia punya keadaan, apa senario situasinya adalah kita ada satu benda yang cecair lah. Tak kisahlah cecair itu air ke, air biasa, air mineral water ke, minyak ke, ataupun yang lain-lain susu. Kan, ataupun minyak wangi. Jadi kita ada satu cecair yang dalam kuantiti yang banyak, kemudian dimasuki najis yang sedikit. Dimasuki ataupun sesuatu yang diharamkan oleh Allah masuk ke dalam cecair tersebut. Kan? Kita ada air yang banyak, kemudian dimasuki najis yang sedikit. Dimasuki benda yang haram yang sedikit. Ataupun dimasuki dengan bangkai binatang yang kecil. Okay. Jadi apa natijahnya? Adakah air tersebut menjadi najis ataupun tidak? Kita lihat sambungan tulisan ulama. Jika najis itu berubah warna, rasa atau bau air tersebut, rosaklah seluruh cecair yang dinyatakan. Haram memakannya dan tidak harus menggunakan maupun menjualnya. Jadi kalau yang najis yang sedikit itu masuk ke dalam jumlah air, kadar air yang banyak, tetapi kemasukan najis tersebut tidak merubah warna, tidak mengubah rasa, tidak merubah bau air tersebut, maka air tersebut, cecair tersebut masih dianggap sebagai suci. Afwan. Kalau sekiranya dia merubah. Kalau dia merubah warna, kalau dia merubah rasa, kalau dia merubah bau air tersebut, maka air tersebut yang telah diubah sifat-sifatnya ini, maka jadilah dia najis. Jadilah dia haram dan tidak boleh kita menggunakannya. Bahkan tidak boleh kita menjualkannya. Itu merupakan keadaan yang pertama. Jadi keadaan pertama dalam slide ini, yang ketujuh ini, disebut tentang bila sifat air itu berubah. Yang kita masukkan dengan sifat air adalah sama ada warna, rasa atau bau. Di sana ada situasi yang kedua. Situasi yang kedua adalah jika sekiranya najis tadi tidak mengubah warna, rasa dan bau cecair itu, halal memakannya, meminum dan menggunakannya. Situasi yang kedua pula adalah kita ada air yang banyak kemudian dimasuki dengan najis yang sedikit. Tetapi walaupun dimasukkan dengan najis yang sedikit, dia tidak mengubah warna, dia tidak mengubah rasa, dia tidak mengubah bau air tersebut. Jadi bila sifat-sifat air itu tidak berubah, maka dia kekal sebagai suci. Boleh kita consume, minum, atau kalau dia makanan boleh kita makan, boleh minum dan boleh kita menggunakannya. Jadi itu merupakan lagi satu contoh sokongan ketiga daripada teks-teks fikih yang pernah ditulis oleh para ulama silam kita. Kita dah selesai daripada perbahasan bab yang ketiga, kita nak masuk ke dalam perbahasan bab yang keempat. Bab yang keempat membahaskan tentang teori darurat dan hajat untuk berubat. Kita dah masukkan dalam satu teori yang baru. Sebelum ni kita dah bahaskan tentang istihlak. Kita nak bahaskan tentang teori darurat. Dalam bab yang keempat ni, Dr. Nazih Hamad dia bahagikan kepada 5 perbahasan yang penting. Pertama adalah tentang apakah itu definisi darurat. Yang kedua adalah konsep teori darurat, dijelaskan dengan lebih detail tentang teori darurat. Yang ketiga adalah apakah sandaran teori darurat? Ada tak ayat Quran ataupun hadis Nabi SAW yang menjelaskan tentang teori darurat? Yang keempat adalah siapakah di kalangan para ulama-ulama silam kita yang berpegang dengan teori darurat? Dan yang kelima adalah apakah ukuran fikih terhadap keadaan darurat? Dalam erti kata yang lain, bagaimana kita nak kata yang situasi ini adalah situasi darurat? Apakah kayu ukur yang digunakan oleh para alim ulama kita? Jadi sebagai permulaan bab yang keempat ini, saya nak mulakan dengan yang pertama terlebih dahulu tentang definisi darurat. Kata Dr. Nazih Hamad, yang dimaksudkan dengan darurat mengikut istilah syarak adalah keadaan terdesak untuk melakukan perkara haram di mana yang terlibat mempunyai tanggapan kuat sekiranya tidak melakukan perkara yang ditegah itu, dia akan mati atau menghadapi kemudaratan besar pada badan, harta atau kehormatan dirinya. Jadi daripada definisi yang panjang ini, kita akan lihat darurat dikaitkan dengan keadaan yang terdesak. Yang mana keadaan terdesak tersebut, dia mendesak kita untuk melakukan perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita tak melakukan perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu,
di sana ada sangkaan kuat yang barangkali boleh membawa sampai kepada tahap mati. Ataupun kalau tak sampai kepada tahap mati, barangkali boleh menghadapi satu kemudaratan yang besar pada badan. Kemudaratan yang menimpa harta. Kemudaratan yang menimpa kehormatan diri seseorang. Jadi itulah darurat. Kan? Darurat adalah dalam keadaan terdesak, kita terpaksa melakukan perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita tidak melakukan perkara yang haram tersebut, barangkali boleh membawa kepada kematian ataupun barangkali sesuatu mudarat boleh menimpa badan, harta ataupun kehormatan diri kita. Itu adalah pengertian darurat. Dan dalam Islam ada satu kaedah fiqh yang berbunyi ad-darurah tubihul mahdzurat. Keadaan darurat dia membenarkan, dia menghalalkan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma kata para ulama, di sana ada sekurang-kurangnya 2 syarat penggunaan kaedah darurat. Yang pertama, keadaan darurat itu mesti jelas. Apa yang kita maksudkan mesti jelas? Keadaan darurat, kita hanya lakukan perkara yang haram kalau sekiranya tidak ada alternatif yang halal. Dikala mana ada alternatif yang halal, maka pada ketika itu, kita tidak dibenarkan untuk melakukan perkara yang haram tu. Tadi kita katakan yang darurat ini adalah keadaan yang terdesak, yang terpaksa melakukan perkara yang haram. Jadi the first syarat kata para ulama, keadaan darurat itu mesti jelas. Dia mesti betul-betul dalam keadaan terdesak. Tak ada cara yang lain, tak ada alternatif halal yang lain. Kalau ada alternatif halal yang lain, maka itu tidak dianggap sebagai keadaan darurat. Jadi sebagai contohlah, kalau kita terperangkap dekat satu kawasan di luar negara, yang mana kita dalam keadaan teramat lapar, kalau dalam keadaan teramat lapar, yang mana kalau tak makan, boleh kepada tahap mati, maka kata para ulama diberikan keringanan untuk memakan benda yang haram kalau memang tak ada alternatif yang halal pada ketika itu. Tetapi kalau kita terperangkap dekat satu kawasan dan sebenarnya ada alternatif yang halal, ada sebenarnya makanan yang halal, kan? Maka pada saat tersebut tak boleh kita anggap diri kita sebagai dalam keadaan darurat. Kita wajib untuk memakan benda yang halal dan meninggalkan perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Syarat kedua penggunaan kaedah darurat adalah dibataskan kepada tahap yang diperlukan sahaja. Jadi saya bagi contoh yang sama, kalau kita terperangkap dalam satu situasi yang teramat lapar, kalau kita tak makan boleh membawa kepada kematian, maka dibenarkan kita untuk memakan benda yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi sekadar diperlukan sahaja, tak boleh berlebihan. Jadi kalau kita nampak sebagai contoh binatang bangkai yang mati tidak disembelih, bangkai ini sebenarnya haram dimakan oleh orang Islam, tapi dalam keadaan darurat, boleh tak kita makan bangkai binatang Ustaz? Maka adalah dibenarkan tapi mengikut kadar yang diperlukan sahaja. Dan kita kena pastikan terlebih dahulu, di sana tidak ada alternatif yang halal. Kalau ada alternatif yang halal, tak boleh kita makan benda yang haram. Kalau memang tak ada alternatif yang halal, boleh kita makan benda yang diharamkan dalam keadaan darurat. Dan kadar yang kita makan pun adalah mengikut kadar untuk menghilangkan keadaan terdesak tersebut. Bukan makan sampai kenyang. Tapi makan hanya mengikut kadar yang diperlukan agar untuk menghilangkan keadaan terdesak tersebut. Jadi itu merupakan di antara 2 syarat penggunaan kaedah darurat. Saya berpada setakat di sini terlebih dahulu pada sesi kita kali ini. InsyaAllah pada sesi akan datang kita akan bahaskan dengan lebih lanjut tentang teori darurat ini. Teori darurat yang mana dalam sebuah kaedah fiqh ada menyebutkan ad-darurah tubihul mahdzurat, keadaan darurat membenarkan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya berpada setakat di sini, saya akhiri dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.